Kau mana bersama dengan saya, Afiq Shazwan. Dan saya, Akmal Nazri. Tentunya anda sedang menyaksikan Road to, to success, success SPM 2020. 2020. Baik, hari ini kita akan belajar bagi kertas kimia. Subjek kimia. Subjek kimia. kertas, kertas 3. tiga. Afiq, nak hmm. tanya lah. Afiq dulu sewaktu SPM ambil tak uh, paper kimia ni? Ambil. <laughs> Dan macam mana resultnya? Um, Okey-okeylah. Okey-okeylah. Okay, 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 tanya lah, tanya ha, lah. Akmal, Akmal. Sih. <laughs> Jujur <laughs> sangat. Orait dan saya pastikan siapa siapa yang mengambil uh, subjek kimia bagi kertas 3, mesti ramai nak tahu macam mana kita nak tackle uh, kertas ini, betul ya, tak? Ya sebab sebenarnya kertas 3 ni yang membantu kita punya uh, keputusan keputusan kimia hmm. ni sebab kertas 3 ni kita kena menjawab langkah-langkah macam mana kita dalam a uh, sesuatu eksperimen tu hmm. tapi bukan kita je dalam studio uh. kita akan bersama dengan cikgu yang, yang katanya 13 dinik. tahun ambil pengalaman. Kan? kan hmm. dalam mengajar subjek kimia ini dah katanya beliau daripada SMK Sentul Utama Kuala Lumpur. Tapi sebelum tu kami nak pesan anda semua yang di rumah kita kena ingat sekarang kita masih lagi belum menang. Mm -hmm. Stay safe, stay at home, sentiasa cuci tangan dan jaga jarak. Alright? Yes. Alright, baiklah tanpa membuang masa lagi jom kita panggil guru yang akan mengajar anda semua. Ini dia Cikgu Seling Cikgu, cik apa khabar? Baik. Sihat cikgu? Sihat. Ah, sihat. Sehat. sehat. Cikgu, saya pasti dekat rumah tu dah tak sabar-sabar macam mana kita nak tackle bagi kertas tiga subjek kimia ini, Cikgu. Hmm. Jadi, uh. dipersilakan, Cikgu. Okey. Sebenarnya, subjek kimia ni uh, kertas tiga ni merupakan kertas yang dianggap paling senang. <laughs> kalau nak banding dengan kertas satu dengan kertas dua. Cik. Dan kalau kita nak skor, uh -huh. kertas tiga lah ah. kuncinya. Ah. Hmm, kertas tiga. Sebab untuk kertas tiga ni okay. kalau kita jawab mm -hmm. kita janji jawab benda yang betul dan bertepatan, kita akan dapat markah. Hmm. Hmm. Ah. Itu yang saya pasti banyak pelajar nak tahu tu cikgu. Ya yeah. hmm. okey. Mari kita tengok sember sedikit tentang paper tree dulu. Jom. Boleh? Boleh. Okey. Dalam kertas tiga ni kita ada dua jenis item. Okey. Okey. Satu jenis item tu item yang pertama ialah item jenis berstruktur. Okey. Tahu ke tak? corak item berstruktur ni. Kalau 10 tahun yang lepas mungkin tahu cikgu. Selepas 10 tahun, 10 tahun ya. Eh? Oh, Oi, lama betul. Mungkin sudah lupa cikgu. Okay. Coraknya tak berubah sangatlah kalau okay. nak dibandingkan dengan 10 tahun sebelum ni. Hmm. Ah, cuma mungkin cara jawab untuk dapat uh, banyak markah tu lain sikit. Okey. Okay. Ah, dan item yang kedua ialah item respons terbuka. Okay. Ah, tahu tak tak tahu juga cikgu. Respon the book ni dia lebih kepada macam uh, kebatlah cikgu. Hmm dia ha. something macam kita mengaplikasikan kehidupan seharian ke hmm. oh. uh, ataupun diberi certain uh, situasi uh, macam mana kita nak build up satu eksperimen daripada situasi tersebut. Okey, okay. baik. Lebih kepada hmm. untuk pelajar-pelajar kita menguji kemahiran berfikir aras tinggi setiap pelajar. Ah, ya. Yeah. Oh, Okey, baik. Okey, cikgu. Kita Silakan. dah tahu seterusnya. Okay. Seterusnya. Now, ini adalah kemahiran proses sains yang diuji dalam kertas tiga. Okey. Okey. Yang pertama ialah mengukur dan menggunakan nombor. Baik. Maksudnya nombor lah. Banyak angka. Okey. Yang kedua, mengawal pemboleh ubah. Pemboleh ubah, saya rasa dari dulu sampai sekarang sama je. Ada tiga yang ketiga membuat hipotesis. Ah. Sebab bila dah ada pemboleh ubah, mm -hmm. kita kena buat lah Betul. Yeah. Ah, okey. Yang keempat membuat inference. inference. Okey. Okey. Ada lagi? Uh -huh. ah. Yang kelima memerhati. Kita mm. perlu perhatikan sesuatu. Eksperimen itulah. Ah, ya. Okay. Yeah, Baik. Okey, membuat definisi secara operasi. operasi. Mm -hmm. Okey. Yang ini adalah uh, musuh utama murid-murid. Kenapa tu cikgu? Dia orang kadang-kadang lupa macam mana nak tulis definisi secara operasi. Yeah. Ah, okay. tapi hari ini jangan risau. Saya akan membantu. Yeah. Baik. Sebab tu anda sebenarnya stay dengan kita orang ni sampai <laughs> habis subjek ni. Ha, nanti cikgu akan beritahu semua. Okey, dan seterusnya dah berkomunikasi cikgu eh. Ya. Yeah. Ah. Sebab kita tak ada cara melisan um, lisan untuk berkomunikasi kan <laughs> dengan Uh, uh, penyemak tu kan mm -hmm. so caranya ialah dengan penulisan oh, uh, baik Ah itu caranya okey yang seterusnya menginterpretasi data Mata. bila kita dah ada data mm -hmm. kita kena interpretasikanlah data tu mm. kalau tak data tu untuk apa ya yeah. baik uh. betul cikgu ya yeah. uh, seronoklah dengan cikgu ni <laughs> okey cikgu okay. teruskan now ada lagi mm. uh, meramal mm -hmm. kita kena buat ramalan juga Okay. dalam soalan tu sebab dia soalan panjang okey yeah. so kita perlu meramal okey uh, dan mengelas mengelas saya rasa dah tahu dah aa mm -hmm. uh, classification kan uh -huh. yep. okey mengexperiment experimenting experiment. yes. so kita kena build up experiment mhm mm from first step sampai step yang terakhir okey okay. okay. dan menghubungkait dan kait ruang dan masa okey okay. so Tadi adalah 12 kemahiran proses saintifik yang confirm dalam paper 3 akan ada. Confirm cikgu eh? Confirm. Confirm semua ni memang dalam paper 3. Okay. Sebab tu saya kata paper 3 tu dia pegang uh, setiap murid hmm. untuk skor. Baik. Hmm. Okey. Uh rasa saya takut pula Nervous pula Nervous pula. Okey ini dia nah. mengukur dan menggunakan nombor. Saya baca okay. boleh cikgu? Boleh. Cara menentukan bilangan titik perpuluhan untuk pengukuran pada alat atau radas. Yeah. Maksudnya di situ cikgu? Kita ada macam-macam radas mm -hmm. di dalam makmal kan? Ya. Yeah. Tapi setiap uh, radas ni okay. dia ada bilangan titik perpuluhan yang kita kena tepati. Mm, right. Ha, maksudnya kita tak boleh sebarang je tulis. Mm. Ha, kita tengok beberapa contoh. Boleh. Okey. Kalau kes untuk voltmeter dan ammeter. Fungsi dia untuk mendetect uh, arus elektrik. Arus hmm. elektrik. Ya. Yeah. Yep. Ha ah, okey. Mari kita tengok hmm. macam mana nak tentukan bilangan titik perpuluhan untuk dua radas ni dulu. Aum. Boleh. Okey, okay. ah. oh, okay. Afif baca. Okay, langkah Cik satu, kan? ambil senggatan terkecil pada voltmeter atau ammeter. Maksudnya cikgu? Apa maksudnya? Okey, mari kita tengok contoh. Boleh. Okey, ini dia. Ah. Senggatan terkecil, nampak tak anak panah yang warna merah itu? Merah. Tu? Uh -huh. Nampak cikgu? Okey, itu maksudnya bacaan yang paling kecil yang kita boleh dapat daripada voltmeter atau emitter. Okay. Di sini contoh yang saya bagi ialah 0.2 volt. Volt. Ya. Yep. Okey. Ah uh, 0.2 ni kalau kita ikut langkah yang kedua tadi, okay. perlu dibahagikan dengan 2. Okey. Okay. Bila bahagi dua, kita dapat 0.1. Oh. 0.1 ni berapa titik perpuluhannya? Berapa titik perpuluhan? Satu? Ya. Yeah. So, jawapan yeah. untuk voltmeter ni semua bacaannya kena satu titik perpuluhan. Oh, oh baik. Ah hmm. maksudnya kadang-kadang bila kita diberi situasi hmm. kalau dia ada dua titik perpuluhan contohnya, hmm. okay 0.05, okay. okay, jadi jawapannya semua mesti dalam dua titik perpuluhan. Oh baik. Sekiranya ha. tidak menjadi uh, dua titik perpuluhan dia jadi salah lah hmm. itu bukan jawapan dia kita tengok untuk radas yang lain pula. Baik. Ha, sebab radas-radas kan dia berbeza. Berbeza. Ha, okey. Untuk pembaris bilangan titik perpuluhannya satu titik perpuluhan. Okey. So, semua ukurannya 9, adalah satu pi. Oh, okey. Ah, ha, tapi jangan lupa unit. Unit eh. Lupa unit, unit pun hilang. sentimeter. Hmm, ah. Kena ada unit. Okey. Okey. Untuk penimbang digital satu titik perpuluhan. Melainkan di dalam rajah, uh -huh. diberikan dua titik perpuluhan bacaannya. Kalau dua tipi, kita letaklah dua tipi. Dua tipi tu ialah titik perpuluhan. Titik perpuluhan. Hmm. Ah. Okey. Okay. Okay. Baik. Ada lagi. Uh -huh. okay. Sekarang ni, jam randik silinder penyukat 50 cm padu. Okay. Ingat lagi silinder penyukat. Ingat cikgu? Mana boleh tak ingat? <laughs> yang itu cikgu. <laughs> cikgu yang, yang, itu betul ke cikgu? <laughs> ah. Yang panjang tu. Ha ah, ah, yang panjang tu cikgu. Ha. <laughs> ah. Okey, pipet 25 cm padu. Okey. Termometer kosong hingga 110 darjah Celsius. Okey. Dan voltmeter kosong hingga 3 volt. Okey. Semuanya satu titik perpuluhan. Oh. Ah, tetapi Perkara yang paling penting ialah mm -mm. walaupun dia satu titik perpuluhan, dia kena diakhiri oleh kosong atau lima saja. Oh. So yang ni contoh-contoh. Contohnya mm. jam randik 31 perpuluhan kosong saat. saat. Dia tak boleh tulis 31 saat sahaja. Mm. Dia kena 31 perpuluhan, perpuluhan kosong. kosong saat. Baik. Untuk silinder penyukat 50 cm padu pula, 20 perpuluhan mm. kosong cm padu. Okey. Mm kalau dia punya isi padu lebih sedikit dia kira 20.5 cm padu. Okey, itu yang dikatakan okay. mesti diakhiri dengan yeah. kosong atau lima. Ya, yeah, betul ah, oh, okay. tu. Okey. Nah, untuk pipet memang dia standard 25 saja sebab dia ada tanda senggatan yang mana biru tu. Hmm. Okey, pada radas ni dia memang ada senggatan tu, maka dia memang 25 saja. Untuk termometer pula, 36.5 darjah Celsius Aha. atau 37.0 darjah Celsius. Celsius. Untuk voltmeter 3.5 volt. Oh. Okey. Okay. Alright. Now, untuk burette 50 cm padu, mm -hmm. dia special sedikit. Okey. Okay. Dia ada dua titik perpuluhan. Okey. Ah, standard dia memang dua titik perpuluhan. Baik. Okey dan contoh ni 10.00 cm padu mm -hmm. dengan 15.30 cm padu ataupun 14.25 cm padu. padu. Okey. Okay. Jadi Klik. ini adalah yang pelajar-pelajar di rumah perlu hafal ataupun macam mana cikgu sebenarnya? Uh, sebenarnya cara yang paling senang Balik kepada yang kita belajar tadi yang tanda sengkatan tu. Oh, okey. Janji kalau dia bahagi dua, walaupun dia tak mampu nak menghafal uh, radas tersebut, uh -huh. dia masih boleh menyelamatkan pelajar tu. Oh, okey. Yeah. Baik, baik. Ha. Baik, seterusnya okay. cikgu. Ha. Now next. Ha. Okey, kita tengok contoh soalan. Okey. Panjangkan nak kami baca ke? Boleh. Oh, boleh. <laughs> Okey, silakan Afi. Seorang pelajar hendak menyediakan garam terlarutkan melalui tepi sikit kepala. Okey, <laughs> tidak balas penutralan antara asid dan alkali. Isi padu asid hidroklorik HCl 2.0. Macam nak sebut tu cikgu? HCl lah. HCl, HCl 2.0. MOLDM dm tu je nak. Bagus cikgu. Mall per DM Padu. Okey. Ah, Afiq, saya tahu ah. apa yang terbaik untuk kita dua ni Afiq. Okay. Kan kita, biasalah waktu rehatlah kan. Dan waktu rehat pun macam tiba-tiba masa ini. ni katanya bihun tom yum. Kalau kita nak tahu macam yeah. mana nak menyelesaikan soalan ini, kita jumpa lagi di, jumpa lagi selepas ini. Jangan ke mana-mana, semuanya dalam Road to Success SPM 2020. 2020. Rehat dulu. Wah, you know about this thing ya. Yeah? pilih kuarantin di sini atau kuarantin di sini pilihan di tangan kita dalam road to success SPM 2020. Baik kita masih lagi bersama dengan Cikgu Suling. Mm -hmm. Teruskan Cikgu sesi pembelajaran kita. Kita dah tahu soalannya dan mm -hmm. macam mana nak menjawab bagi soalan ini. Ya, okey. Mari kita teruskan. Mm -hmm. Now, ini ialah contoh Baik. yang ah uh, biasanya ditanya dalam soalan. Okey, mm -hmm. okey. Uh, di mana kita kena um, menulis bacaan okay. bagi setiap Okey, radas yang diberikan. Uh -huh. Okey, yang contoh yang pertama ni, okey, set satu. Uh, dia berada di senggatan yang ketiga. Nampak tak? Nampak? Jauh eh. Okey. Senggatan yang ketiga. Okey. So dia 0.30. Okey, sebab burek ni bacaannya mula dari atas. Uh -huh. Terbalik. Selalunya kita baca dari bawah. bawah kan. Uh -huh. Ah, yang ni kita baca dari atas. atas. So satu dua, tuh oh, sorry, okay. okay. Tiga, so kosong pembulang tiga kosong cm padu. Padu, okay. Untuk bacaan akhir buret mm -hmm. bagi set yang pertama, dua puluh lima perpuluhan tiga kosong cm padu. So, kita baca daripada atas. Ia, yeah. okay. okay. Set yang kedua pula, dua puluh lima perpuluhan tiga kosong cm padu. Mm -hmm. Seperti biasalah kita baca dari atas kan, okay. Dan bacaan akhirnya 49.80 cm padu. padu. Okay. Nah, set yang ketiga pula. Bacaan awalnya 0.50 cm padu. Uh -huh. Dan yang bacaan yang akhirnya pula 25.00 cm padu. Baik. Ah. Jadi okay. ini pelajar perlu nyatakanlah Iya. Oh, Biasanya uh, kalau dalam soalan tu memang ruangan ni dikosongkanlah. Ah okay. uh, so pelajar-pelajar dia kena tulis jawapan kat dalam tempat-tempat kosong ni. Baik. Ah. Jadi pelajar-pelajar uh. dah boleh faham. Iya. Hmm. Yeah. So senang kan? Senang cikgu, ada jawapan semuanya senang. Buat masa hmm. ni senang lagi. Okey, seterusnya cikgu. Now. Um untuk yang seterusnya okay. kita belajar pula mengawal pemboleh ubah. Mm -hmm. Okey. Ini uh, kita ada tiga jenis pemboleh ubah. Okey. Okey. Now, first, dimanipulasi. Dimanipulasikan tu ialah manipulate. Ah, mm. uh, okay. kita manipulate. Maksudnya lebih kepada pemboleh ubah yang menukarkan data suatu eksperimen. E mm -hmm. uh, okay. yang kedua bergerak balas. Okey. Okey, iaitu pemboleh ubah yang respon kepada pemboleh ubah dimanipulasikan. That means disebabkan oleh dimanipulasikan dia bergerak dia, balas. Uh, dia ah uh, dia bergerak balas reaction. Hmm. -mm. Uh, okay. Dimalarkan pula Tidak dia ada berubah. berubah. Okay. Okay. Maksudnya dari awal sehingga akhir eksperimen dia tetap sama. Okay, okay. Now. Next kita tengok membuat hipotesis pula. Sebab bila dah ada pemboleh ubah, kita kena ada hipotesis. Ha yeah. uh, okay. Apa itu hipotesis? Macam mana kita nak tulis? Hmm. Okay. MV, MV tu ialah pembuat ah manipulated variable. RV okay. responding variable. Yes, wuih pandai. <laughs> Ingatlah, pandai ingat lagi. Papa lah. so proud of you, anak. <laughs> Kita ikut Papa. <laughs> Kita okay. okay. diikuti RV bersama dengan satu arah. Okay. Arah tu maksudnya dia menunjukkan indication yang dia naik, ke mm. turun, ke mm. berkurang, ke ataupun bertambah. Ha, ataupun mana-mana perkataan yang menunjukkan pertambahan atau pengurangan. pengurangan. Ha, that means dia tak limit lah. Dia tak limit benda tu kena macam tu juga. Okay. Ha, okay. Okay. Yang kedua pula tentang hipotesis. Penulisan hipotesis yang mungkin salah tetapi dengan teknik yang betul boleh, boleh dipertimbangkan. dipertimbangkan. Oh. Selagi dia ada tulis jawapan kat situ, mm -hmm. dia masih mampu mendapat makahnya lah itu yang dikatakan Haa. boleh dipertimbangkan. Iya. Baik. Okey cikgu faham. Okey, kita tengok lagi. Now, ini adalah beberapa contoh teknik penulisan pemerhatian yang cikgu nak betulkan hari ini. Okey. Okay. Okay. Ha, okey. Now, first. Kita ada larutan berwarna ungu hilang. Uh -huh. Warna larutan tu tak boleh nak hilang kan? Uh -huh. Logiknya lah. Uh -huh. Okey. So dia bukan sesuatu yang kita perhati. Perhati itu masuk dengan penglihatan kita. Okey. Okey. So larutan warna ungu bertukar menjadi tidak berwarna. Tidak berwarna. berwarna. Ah. Ha. Oh. Okey. Okay. Yang kedua, tiada tindak balas. Oh salah cikgu ke? Yeah. Ya. Oh. Tindak balas ni ialah benda yang kita tak nampak. Hmm. Tapi perubahan kita nampak. Oh, okey. Ah ha, okay. sebab okay. tu kita ada warna, ada um sentuhan semua tu kan. Ya. Ah. Oh, okey. Yes. Dan yang okay. seterusnya kau tengok warna air jernih dengan tidak berwarna. Hmm. ah. Okey, saya rasa ini antara teknik-teknik yang ramai pelajar-pelajar kena ingat. Mungkin dia bila dia menulis contohnya macam warna air jernih kan dia ingat, eh betul lah. Rupanya hmm. Salah cikgu kan? Dari segi penerangan yeah. pelajar ah. Ya. dan sebab kecuaian. Sebab ni kadang-kadang boleh maksudnya dia Greening colour, color hijau mm -mm. tapi dia masih boleh nampak, nampak. see through ah itu jenis, ah, jenis okey maksudnya oh, ah. baik tidak berwarna tu memang totally colourless lah ya. macam mm -hmm. air yang kita minum tu mm ha -hmm. ah. baik okey okay. now yang keempat kadar tindak balas perlahan atau cepat oh. sebenarnya kadar tindak balas bertambah, bertambah atau berkurang, berkurang. Oh, ah. jadi yang betul itu adalah bahasa-bahasa kimia lah yang patut pelajar-pelajar gunakan ah. sewaktu mereka menjawab kertas peperiksaan paper 3 kimia. Baik. Okey. Okay. Okay. Alright, seterusnya cikgu. Okey. Now, yang kelima. Zinc menderma dua elektron. Mm -hmm. Sebenarnya perkataan atom ni sangat penting. Okey. Oh, ya. Hmm, yeah. kalau dia terlupa atom, mm -hmm. Kita orang boleh nafikanlah. Mungkin dia ion Ah, sebab zinc ni hmm. adalah logam. Hmm. Dan logam menjadi cat ion bila dia menderma elektronnya. Okey. Okay. Ah, Okey. Now, ion bromine hmm. ini pun salah. Sebenarnya ion bromide ataupun bromida. Bromida. Oh. Ah, ion bromida. Now, ion H+ bertambah. Dia kena kepekatan, kepekatan ion H+, H bertambah. Okey. Okay dan yang kelapan pula elektron bergerak dari logam zinc ke, ke logam, logam kuprum, kuprum. Hmm. maksudnya ni kenapa dia salah ya hmm. sebab maksudnya kita sedang mengatakan bahawa elektron tu dia jadi superman dia boleh Wah, terbang terbang oh. tak logiklah macam tu oh dan sepatutnya kan? adalah elektron bergerak dari logam zinc ke logam kuprum melalui wayar penyambung. Ah, hmm. mestilah dia bergerak. Ada laluan, ada laluan dia. Dan bukannya yeah. terbang. Yeah. Okey, baik. Okey. Okay. Yang ke sembilan, kedudukan zinc berada di atas kuprum. Mm -hmm. Apa? Di atas kuprum apa? Mm -hmm. Dalam siri elektrokimia. Okey. Hmm. Atau kalau kita nak modify bagi dia lebih amazing dan super, mm -hmm. zinc lebih elektropositif berbanding kuprum. Ah, okay. Cikgu, saya ada satu soalan. Cikgu. Sekiranya lah, kalau pelajar-pelajar ini menulis uh, seperti ini, kan kedudukan zinc berada di atas kuprum, ianya dikira salah ataupun markahnya setengah sahaja atau macam mana, Cikgu? Dia bukan totally salah. Mm. Tapi dia masih boleh mendapat Markah. markahnya. Ah, tapi okay. tidak tidak skor lah, maksudnya berkurangan lah markah mereka. Ya. Yeah. Okay. Ah, that means seperti yang saya streskan tadi lah. Mm -hmm. Pastikan kertas soalan tu berjawab. Okay. Dari okay. first sampai last. Hmm. It doesn't matter blank ke tak blank sebab dia kertas tiga. Baik. Ah. Okey. Okay. okay. Yang ke sepuluh, kertas litmus merah bertukar menjadi biru. biru. There is nothing wrong with this statement. Yeah. Tapi hmm. ada loophole -nya dia kena lembap. Oh, okay. maksudnya setelah dicelup, ia ini menjadi yeah. lembap. Dia kena ada air. Yeah. Sebab air kan pelarut universal. Mm -hmm. Ah dan badan kita pun air kan? Dipenuhi dengan air. Ah, dipenuhi mm -hmm. dengan air. Baik. Okay. Next. Okey. Sekarang kita tengok macam mana nak membuat inference pula. Okey? Okey. Sebab kita dah tahu dah proper way, cara yang betul untuk menulis pemerhatian. So sekarang kita akan masuk kepada inference pula. Okey. Okey. Sini saya bagi beberapa contoh. Mm -hmm. Okey. Contoh eksperimen yang pertama yang melibatkan kadar tindak balas. Okey. Okey. Pemerhatiannya mendakkan kuning terbentuk. terbentuk. Okey. Apa mendakkan kuning tu? Apa tu cikgu? Ya. Yeah. Sulfur. Terbentuk. Hmm. Okey. Okay. Maksudnya dari mendakkan kuning ni kita nak berdasarkan teori yang kita telah pelajari, uh -huh. apa benda yang mendakkan kuning ni sebenarnya? Hmm. Ah, so dia adalah sulfur terbentuk. terbentuk. Uh, okay. Ini saya pasti siapa yang belajar ni dia tahu lah, kan? Ah ya, yeah. mm -hmm. dia mesti dah kendalikan eksperimen tersebut lah di dalam kelas. Okay. Ah, okay. Yang seterusnya untuk kes eksperimen yang melibatkan termokimia, okay? Suhu termometer bertambah kita selalunya tengok suhu yang bertambah kan mm ha -hmm. okay. kenapa tindak balas ini adalah jenis eksotermik mm -hmm. ataupun kalau nak senang lagi tindak balas ini membebaskan haba oh, sebab oh, tu suhu okay. naik kan ya yeah. ha. itu kalau kalau mereka jawab seperti itu pun dikira, dikira betul, betul juga cikgu eh yeah. ya oh, okey baik okey yeah. okay. ah oh, sebab yeah. macam contoh satu contoh lagi ialah bila kita demam panas mm -hmm. kan suhu naik badan kita pun terasa panas kan mm -hmm. so haba terbebas hmm. okey ah macam tu okay. case dia baik okey now untuk pengaratan pula hmm -mm. kita ada pemerhatiannya larutan kuning kalium heksasianoferat 3 mm -hmm. bertukar menjadi mendakan biru tua okey apa inference nya ion ferum 2 terbentuk ataupun paling senang pengaratan berlaku Mm. Uh, sebab uh, bila kita nak menentukan pengaratan, okay. kita menggunakan penunjuk kalium heksasianoferat 3. Yeah. Dia akan bertukar menjadi mendakan biru tua. Okey. Okey. Uh, now. Next, jadual berkala unsur kumpulan satu pula. Mm -hmm. Okey, yang ini pemerhatiannya melibatkan apabila logam tu bergerak di atas permukaan air dengan bunyi his. his. Ingat lagi tak eksperimen ni? Saya mungkin ingat ingat lupa cikgu. Hmm, <laughs> mungkin masa tu masih a ma, um, eksperimen ni yang paling mengujakan. Hmm, okey. tak logam kat dalam air tu tiba-tiba meletup. Yeah. Oh, ha ingat lagi kan. Oh, yang inilah. Ya. Okey. Okey, so inference-nya ialah logam adalah reaktif. Reaktif. Sebab tu dia boleh bergerak dengan bunyi his, his. kat permukaan hmm. air. Uh -uh. Ah, okay, ataupun logam. caranya yang paling senang logam bertindak balas dengan air. air. Okay. okay. Ah, untuk kes bab garam pulak mm -mm. kita ada mendakan putih, putih terbentuk bentuk. So garam adalah tidak larut dalam bab garam ni dia basically dia punya pemerhatian senang semuanya mendakan putih kebanyakannya lah. Kebanyakan. Ah, kebanyakan. So there's the keyword lah cikgu. Eh? Yes. Keyword dia. Alright. Okay. Okay. Now. Sekarang kita akan masuk pula definisi secara operasi. Mm -hmm. Okey. Now. Selalunya seperti yang saya kata tadilah. Ini adalah musuh utama pelajar. Oh. <laughs> Dia orang bila tengok definisi secara operasi tu um, jadi takut ke apa? Ha, jadi takut. Kenapa Jik Sebab ini ke yang tahu. mereka perlu terangkan daripada mula eksperimen sehingga selesai. Ha dia ha. lebih kepada generalisation kan ha. dia punya statement tu yeah. macam mana dia nak build up dia punya ayat tu ha, tu yang dia jadi pelajar masalah tajuk Cikgu ada berapa banyak ada ha. 14 ke ada 10 ke baca kat sini ada 10 saja ha. ha jadi sebenarnya macam mana tu cikgu kita nak okay. selesaikannya kita tengok cara untuk selesaikannya ha. senang okay. je dengan dua soalan ni alright okay first Apakah yang dilakukan? Mm -hmm. Maksudnya sepanjang eksperimen tu mm -hmm. apa yang dilakukan? Okey. Ah. Okay. Ha. Lepas tu bila apa yang dilakukan dah dibuat tadi tu mm -hmm. apa yang dia perhatikan? Oh. Ah ha. so bila dia ada dua soalan ni dia mm. boleh membantu murid-murid untuk menjawab soalan tu supaya dia uh, lebih senang. Hmm. Ah. Ha. Baik. Okey. Nampak okay. cikgu explain nampak mudah ya. Yeah. Yeah. Baik. <laughs> Okey cikgu. Uh, tapi saya pasti anda semua nak tahu macam mana kita nak tackle apabila uh, wujudnya definisi secara operasi ni kan cikgu kan yeah. tapi semialah kita nak relax dulu ramai yang macam kita kecil dulu mungkin ada yang pelajar di rumah tu macam ha banyak ni adik break adik break banyaknya okey tak apa Inilah masa untuk ada take a break minum-minum uh, uh. dulu tapi kita jumpa lagi selepas so, ini jangan ke mana-mana semuanya dalam road, road to success SPM 2020, 2020. Eh, hey, eh, wow, wow, wow. masih nak keluar lagi. Duduk rumah je lah. Ingat, elakkan tiga C. Crowded place. Kawasan sesak, elak. Confined space. Kawasan sempit, elak close conversation. Jaga jarak bila bercakap. Kalau kita elakkan tiga C ini, susah virus nak tersebar. Patuhi SOP. Ikut syarat PKPP. Lindungi orang berisiko tinggi. Jaga penjarakan fizikal. COVID-19 tak pilih mangsa. Awak boleh kena, awak boleh kena. Semua boleh kena. Ingat, sama-sama kita jaga kita. Budayakan norma baru. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Ya, ya, masih lagi membiasakan road to success SPM 2020. 2020. Macam mana semua okey ke? Kita ada lagi. Kita baru setengah jalan tau. Yeah. Ah, yeah. jangan tiba-tiba nak ponteng kelas lah, nak ke mana, nak main game. Relax dulu mm. kita ada lagi. Makan coklat, makan coklat. <laughs> Untuk anda skor subjek kimia kertas 3 ini. Yeah. Seperti tadi cikgu kita tengok membuat definisi secara operasi dan cikgu kata ini pelajar kena extra pay attention betul cikgu eh. Ya. Yeah. Ya, yeah. ah, cikgu, dipersilakan. Jom. Okey, mari kita tengok pula. Eksperimen tentang tindak balas peneutralan. Okey. Okey. Now, um so seperti yang saya kata tadi, apa yang dibuat? So first ialah kita kena utamakan apa yang dibuat sepanjang eksperimen tindak balas peneutralan. Okey, dalam kes ni, proses apabila asid hidroklorik hmm. dititratkan ke dalam oh, alamak. Tak bersih, <laughs> larutan natrium hidroksida yang mengandungi phenolphthalein. Mm -hmm. panjang kan panjang Hmm, tapi kena tulis juga <laughs> okay. <laughs> okay. apa yang diperhatikan ialah larutan merah jambu berubah kepada tak berwarna okey hmm. so sebenarnya dua soalan ni yang kita jawab tadi kita mm. boleh membentuk satu ayat oh okay. ya yeah, we kita macam breakdown kan mm -hmm. ah ha, bila dah breakdown dia jadi senang Baik. Oh. Faham? Okey. So, kalau kita combine, kita hmm. gabungkan dua penyataan ni tadi. Baik. Proses apabila asid hidroklorik dititrakkan ke dalam larutan natrium hidroksida yang mengandungi phenolphthalein hmm. menghasilkan larutan lar merah jambu berubah kepada tak berwarna. Maksudnya yeah. dia uh, tulis balik soalan tu ke atau macam mana cikgu? Dia tulis balik apa yang dijawab tadi? Oh, apa yang dijawab di atas tulah. Oh, oh yeah. okey. Nah, cikgu yeah. yang cikgu highlight merah tu berubah kepada tak berwarna. Maksudnya yeah. dia uh, tulis balik soalan tu ke atau macam mana cikgu? Dia tulis Bila asid hidroklorik dititratkan ke dalam larutan natrium hidroksida yang mengandungi vinaptein uh -huh. menghasilkan larutan lar merah jambu berubah kepada tak berwarna. dia uh, tulis balik soalan tu ke atau macam mana cikgu? Dia tulis balik apa yang dia jawab tadi. Oh apa yang dijawab di atas tulah. Oh, oh yeah. okey. Nah cikgu yang cikgu highlight merah tu uh, keyword ke atau macam mana? Uh, keyword apa proses tu sebenarnya? Apa yang terlibat hmm. tadi tu? Oh okey. Hmm. Baik baik. Hmm. Okey. Okay. adalah, susah cikgu ke? Eh? Hanya tak ada lah ya. kan. <laughs> Okey, faham cikgu. Okey, kita tengok yang kedua. Okey, yang ni ialah eksperimen contoh set up eksperimen untuk kekenyalan getah. Okey. Ha, getah kan dia ada dua jenis. Satu yang kenyal, satu yang tak kenyal. Mhm. Okey. Nah, kita tengok. Apa yang dibuat ialah apabila jalur getah digantung pada pemberat. Yang itulah okay. ah, kita gantung di jalur getah ni okay. pada pemberat. Okey. Apa yang kita perhatikan mm -hmm. ialah panjang jalur getah selepas pemberat dialihkan sama dengan panjang sebelum eksperimen. Okey. Okey. Maksudnya awal-awal eksperimen tu panjangnya contohnya lah cm. Mm -hmm. Lepas kita gantung pemberat, uh -huh. kita ambil pem, alih pemberat tu. Uh -huh. Panjangnya tetap 5.7 cm. Jadi dia tidak uh. berubah lah. Ah, uh, maksudnya getah ni kenyal. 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 Okey. Ha, uh, sebab tu dia eksperimen tentang kekenyalan getah. Oh, Okey. Ah, uh, okay. then Jadi, jawapan penuhnya pun Kita ambil balik apa yang kita tulis di atas. Iya. Oh. Uh. okay. So that means dia kalau dia ikut tips ni mm -mm. dia memang boleh jawab. Boleh jawab eh. Mm. Ha Baik. itu itu keyword dia kepada anda semua. Sekiranya kalau apa yang dibuat dan juga apa yang diperhatikan tu mm. jawapan dia okey, ambil balik je kan? Ya. Yeah. Salin balik je mm. ha, untuk bagi jawapan penuh. Ya. Yeah. Okey. Baik. Okay. Alright. Now let's continue. Okey. Balik kepada contoh tadi. Hmm. Contoh yang first tadi yang kita baca ambil bacaan buret, buret. tu kan? Uh -huh. Ingat lagi tak? Ingat. Ha, murid-murid yang kat luar tu, ha. ingat okay. lagi? Ha, okey, kita tengok. Nah, kita akan gunakan data ni okay. untuk berkomunikasi pula. Okey. Okey. Macam mana? Nah, soalannya boleh jadi bina satu jadual untuk merekod bacaan awal buret, bacaan akhir buret dan isi padu asid hidroklorik dalam set 1, set 2 dan set 3. Maksudnya, bila kita dah tulis semua bacaan tadi. Sekarang ni kita akan transfer data tu dalam bentuk jadual. Oh. Ah, Okey. Okay. Jangan malas nak lukis jadual. <laughs> yang Sebab penting buat pembaris. <laughs> <laughs> okay. Sebab kan ada murid-murid yang malas nak tulis jadual. lukis jadual tu oh. kan kadang-kadang. Dan -kadang. ah. lukis satu apa, dua apa, tiga apa tanpa membuat jadual cikgu kan. Eh? Ha, yang tu salah. Tak boleh. Oh, okey. Okay. Macam e, tu e, e. memang tak boleh eh sebab dia kata yeah. kat sini pun dah terang-terang bina satu jadual. jadual. Mm. Okey, mm. jadi jawapannya seperti inilah cikgu. Ah, so kalau kita balik kepada slide tadi? Boleh cikgu? Ya. Yeah. Ah, ah. Oh, uh, maafkan saya cikgu. Okey. Okay. Tadi set satu, kita punya bacaan 0.30 cm padu mm. dengan bacaan akhir 25.30 cm padu. Okey, kita ambil contoh ni dulu eh. Okey. Kita pindah ke dalam jadual. Okey. Tapi sebab ini adalah burette, mm -hmm. jangan lupa bacaan biuret yang sebenar. Kita kena uh -huh. tolakkan. Kena tolakkan. Sebab banyak. Tu je yang terlibat. Hmm. Ah, dia bukan sepenuhnya 25.30. Okey, faham. Ha, faham oh, kan? Ya. Ha. Okey. So sama juga dengan set 2 dan set 3. Set 3. Yeah. Cikgu, kalau dia orang lukis jadual mm. tapi bacaan awal, akhir tetapi bacaan uret mereka salah, mereka masih lagi mendapat markah atau macam mana cikgu? Hmm. Masih dapat. Masih dapatlah, ha, sebenarnya. Dapat, bukan eh? tak dapat. Okay. Sekarang ni kita nak menyempurnakan jawapan mereka. Okey. Okey, faham. Yeah. Okey. Okay. Nah, kita tengok bahagian menginterpretasi data boleh. Uh -huh. ah, dalam kertas tiga, confirm ada menginterpretasi data. Uh -huh. Okey, tapi macam mana bentuk soalannya? Hitungkan uh -huh. isi padu purata asid hidroklorik HCl 2.0 mol per dm padu yang diperlukan untuk menetralkan 25.0 cm padu larutan natrium hidroksida NaOH 2.0 small per dm padu. Panju. Jangan dikelirukan oleh soalan like. ayat kat bawah ni. Okay. Baik. Ha. Sebab kadang-kadang kita ada murid-murid yang kat luar hmm. tu hmm. yang dia baca tu tiba-tiba muka dia macam dia dia jammed. <laughs> muka dia Muka dia macam apa yang dia nak sebenarnya ni? Ha. Sebenarnya ha. senang tu. Dia cuma yeah. nak kita tambah semua isi padu tadi, hmm? bahagikan dengan tiga. Oh, oh. Sebab tiga ni kan bacaannya. Ah, sebab tiga bacaan. Oh, Betul okay. tu. Jadi, ah, so kita dapat nilainya. Tambah, tambah, tambah. Oh. Soalan kan main panjang, jalan kira pendek ya. Ha, ah, itu <laughs> itu macam cikgu cakap tadi Afiq. Sekiranya kalau anda dah faham ataupun Tek, uh, tekniknya. Dah tahu teknik dan juga strategi untuk menjawab soalan Allah, sebenarnya kita faham. Okey, baik, uh, baik. baik. Okay. Hmm. Alright, jadi dapatlah jawapannya. Hmm. yeah. so sepatutnya dia senanglah. Dia cuma yeah. macam yeah. ni je. Okey. okay. Uh, okay? Nah, Alright. Kita tengok untuk bahagian mengeksperimen. Mm. Ha, inilah item jenis respons terbuka. Okey, terbuka. Okay. terbuka. Nah, dalam item ni dia ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Enam, enam perkara. Mm -hmm. Okey. First, ialah sama ada dia nak tanya tentang penyataan masalah mm -hmm. ataupun tujuan mm -hmm. eksperimen. Tengok mood soalannya lah. Mm -hmm. <laughs> kalau mood dia tak baik macam mana tu cikgu? Nak tanya apa tu cikgu kalau mood dia tak baik? M Mungkin dia nak tujuan yang panjang ke? Oh. Ah, kalau mood dia tak baik. Tahun lepas apa cikgu untuk tahun, SPM 2019? Tahun lepas... Um, mood dia baik ke tak baik? Mood dia okey. Oh mood dia okey. Mood, mood dia okey. Okay. <laughs> Main dia okay. mood eh kawan, eh. Tahun ni mm, kita pilih macam tak okey. <laughs> okay. Baik baik baik. Seterusnya cikgu. Okay. Nah. Yang kedua, mm hipotesis. -hmm. Okey. Mm. Ah, tapi saya recommendkanlah okay. pelajar nah. untuk menulis pemboleh ubah dulu. Kenapa cikgu? Ah, sebab hipotesis ni mm -mm. dia memerlukan pemboleh ubah. Oh, oh ya. Yeah. Baik. Ah, sebab mm. bila kita dah ada pemboleh ubah, mm -hmm. baru hipotesis tu datang naturally. Dia mm. boleh datang. Yeah. Ah, okey. Lepas tu, pemboleh ubah seperti biasalah yang tadi kita mm. dah Um tadi sentuh tu. tadi tu kan uh -huh. tiga tu kan? Ya. Okey. Senarai bahan dan radas. Okey, yang ini dangerous sikit. Dia tak boleh main macam tulis apa yang dia nak tulis. Uh -huh. Sebab kadang-kadang kita kena tengok balik eksperimen itu. Hmm. Kalau eksperimen tu memerlukan larutan, dia mesti ada satu bekas untuk mengisi larutan tersebut. Baik. Ah, uh, kalau dia terlupa bekas tu, uh -huh eksperimen kira uh, bahagian bahan dan radas ni kira dia eksperimen tak berfungsi tau. Oh. Okey. Ah sebab dia boleh dipertikaikan. Okey. Ah contohnya hmm. kalau kita ada larutan, larutan tu kita nak tuang kat mana? Hmm. Dia kena ada support dia. Jadi oh. pelajar ah. perlu familiar dengan alatan dan juga radas dalam sesebuah eksperimen. Hmm. Baik. Okey. Dan okay. nanti kita adalah... tanya, nanti kita tanya cikgu. Terus cikgu ada cikgu lah cikgu kan, prosedur yeah, dan juga prosedial. penjadualan data. Ya. Yeah. Okey. Alright. Okey. Nah, kita tengok oh. apa benda ni in depth. Okey. Okey. Nah, kita first kita tengok penyataan masalah ni bagaimana penulisannya. Okey, dia kena bagaimana? Dia mula dengan perkataan bagaimana? Mhm. MV manipulated lah. Okay, manipulated variable. Mm -hmm. Mempengaruhi RV tadi, iaitu yang responding, responding variable, variable tu. Yeah. Okey. Nah, untuk penulisan hipotesis seperti yang saya kata tadi lah, hmm. kita kena mulakan dengan pemboleh ubah dulu, baru boleh tulis hipotesis. Hmm. Uh, it's okay to skip. Oh, okay. Uh, but janji ada jawapannya. Baik. Okey. <laughs> nah, untuk hipotesis uh, ni, jika MV bertambah atau berkurang Maka, maka RV bertambah, bertambah atau, atau kurang ataupun satu lagi caranya ialah jika MV maka RV. Oh, ini adalah ah, keyword okay. kalau kita nak jawab. Yes. Jika ah. dan maka. Ya. Okey. Biasanya perkataan yang kita kena ingat adalah bertambah, berkurang. Bertambah, berkurang hmm. untuk MV dan juga RV. Okay. Janji okay. dia ada gesture of perubahan tu. Hmm. Ah, itu yang penting. Okey. Okay. Okay. All Now, senarai bahan dan radas pula ah uh, dia mesti ada satu bekas dengan larutan kalau melibatkan larutanlah okey okey dan atau bahan kimia yang diperlukan diperlukan ah uh, sebab kalau kita kekurangan sesuatu kat situ mhm uh -huh. kita akan ah uh, eksperimen itu umpama dia tidak berfungsi langsung now untuk prosedur ni tipsnya okay. 2m 1o 2r ah uh, ingat eh 2m 1o to R. Bagi prosedur, Cikgu. Ya. Yeah. Okey. Okey. 2M ni kita break down kepada dua. Satu ialah measure. Measure tu sukat. Okey. Mix, campur. Dalam kimia kan memang campur. Ya. Yeah. Kalau tak campur, confirm bukan kimia. Ya. Yeah. <laughs> Macam kami lah tak campur, tak ada chemistry. kami <laughs> ada fizik je. <laughs> <laughs> Alright. Dan seterusnya, okay. observe. Observe. Uh -huh. Perhatilah. Okey. Okay. okay. Record dengan repeat. Okay. Definitely dia kena record punya. Oh, okey. Ah dan kita akan ulang. Mm -mm. Ah sebab kita ada um manipulated variable. Okey. Ah so kita kena ulang. Okey. Nah, penjadualan data? Mm -mm. Dah nama penjadualan data. Mm -hmm. So kita perlu jadual. Kita jadual. jadual dengan sekurang-kurangnya kali 3 MV dan RV yes. dilabelkan maksud. Ma maksudnya macam mana? aje 3x3 ni maksudnya mm -hmm dia tiga uh, three column, three row. Jadual tiga Tiga lah. baris ah uh, tiga laju tu. Oh, okay. uh, standard. Seperti dan jadual yang tadi cikgu tunjuk tu juga lah. Ya, yeah, betul okay. tu. Uh. Alright. Okay. okay, dan MV dan RV kena dimasukkan kat dalam jadual tersebut. Hmm. Uh. Okay. Ha. Okay. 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 Jadi pelajar-pelajar di rumah, screenshot ni. <US> <terminar cajur> <Nerd> <Sul manipulation> hmm. Saya rasa keyword yang paling penting ya, Kalau kita faham kan Macam 2M, 1O, 2R Bagi prosedur ini Saya pasti mereka dapat menjawab dengan mudah hafiq ya yeah. mm -hmm. baiklah jadi sekarang sebenarnya kita nak berehat terlebih dahulu serius tak? ah tak ada pergi loceng pun krik ah ngam-ngam <laughs> bunyi ngam-ngam bunyi dia baiklah kita berehat dahulu jangan ke mana-mana kalau nak pergi makan coklat makan coklat nak minum air ke kita jumpa lagi selepas ini semuanya dalam Road to success SPM 2020, 2020. stay safe guys Awak, janganlah duduk seorang diri macam tu. Jadikan PKP ini peluang untuk rapatkan balik hubungan. Telefon kawan-kawan, tanya khabar. Kalau ada masalah, jangan pendam. Kongsikan, minta bantuan. Kesihatan mental juga sangat penting untuk kita jaga tambah lagi dengan situasi COVID-19 ini. Amalkan 3W, wash, wear and wine dan elakkan 3S, tempat sesak, kawasan sempit dan sembang dekat-dekat kekalkan kecekasan dan jaga kesihatan anda sama-sama kita jaga kita budayakan normal baharu bersama-sama kita putuskan rantaian covid-19 Ya, bertemu lagi kita dalam Road to Success SPM 2020. Okey, kita sangkut di mana tadi? <laughs> kita sangkut di ini dia cikgu. kita dah tahu dah macam mana kita nak tackle kan bagi soalan ini. Kita pun dah tahu apakah teknik-tekniknya dan ya. seterusnya cikgu, cikgu boleh sambung? Okey, kita tengok contoh. Ya. Okey. Now, sebelum tu, kita kena tahu item jenis apa yang selalunya ditanya dia ada dua jenis je. Okey. Sama ada dia nak guna cara stimulus, mm -hmm. stimulation. Okey. Okey. Ataupun situasi harian. Ah. ah inilah kebat. Ah, okay. Ini ada kebat. Kamera sikit aras tinggi. Dah nama kimia memang ada kebat kan? <laughs> <laughs> okay. Betul lah cikgu. Okey, yeah. jadi kita dah tahu dah. Okey, uh -huh. kita tengok contoh. Now. Oh. Kejelagaan. Mm -mm. Ini adalah satu contoh mm -hmm. soalan yang menggunakan cara stimulus. Okey. Ah, okey. Now, eksperimen ini adalah berkaitan dengan sebatian karbon mm -hmm. yang menguji kejelagaan. Rajah 8.2 menunjukkan pembakaran hidrokarbon A, A dan hidrokarbon B, B dalam udara. udara. Okey, kita ada kertas turas yang paper. letak ke atas dua mangkuk penyejat ni mm. yang mengandungi hidrokarbon A dan hidrokarbon B, B tadi. Okay, so yang ni sebenarnya kira soalan senang sebab radas tu depan mata. Oh, yang inilah. Hmm. Okey. Kan? Radas tu dah betul-betul depan mata. Oh, ha. baik. Ha. Okey, kita tengok. Now, pernyataan masalah. Kalau kita tengok balik soalan tadi, dia hmm. adalah tentang kejelagaan. Mm -hmm. dan jenis hidrokarbon kan? Yeah. So, ingat lagi tak? Tadi saya kata bagaimana kan? Kita yeah. kena mula dengan perkataan bagaimana tu. Mm. Yep. Ha. Sebatian karbon Memper mempengaruhi kejelagaan. kejelagaan. So, kejelagaan dengan sebatian karbon ni kita extract keluar dari soalan. Mm hmm. Ha. Okay. kita tengok pula pemboleh ubahnya. Dimanipulasikan ialah jenis, jenis hidrokarbon. Uh, ataupun kalau ada calon tu dia nak tulis hidrokarbon A, hidrokarbon B mm -hmm. diterima juga. Oh, Boleh juga cikgu ya. Okey. Okey. Bergerak balas pula ialah kejelagaan. Hmm. Dan dimalarkan isi padu hidrokarbon. Okey. Okey. Oh, okay. uh, okay. Now, kita tengok hipotesis. Mm -mm. Sekarang kita nak tahu hipotesis macam mana nak tulis pula lah. Mm -mm. Okey. Now, sebab jenis hidrokarbon ni calon-calon uh, memang dah sedia tahu dah. Dia ada banyak-banyak bilangan karbon tu memang akan bertambah. Mm -hmm. So, bila bilangan karbon tadi bertambah, bertambah dia menjadi pemboleh ubah dimanipulasikan. Okey? Dan kejelagaan bertambah. bertambah. Okey. Okay? So ini adalah RV-nya. Mm -hmm. Oh, okey. Uh, so hipotesis cara tu yang kita ikutlah Okey seperti mula-mula tadi yang kita dah sentuh tadi kan. Ha ya. Okey. Radasnya pula mangkuk penyejat dengan kertas, kertas. turas. Okey. Dan bahan hidrokarbon A dengan hidrokarbon B. B. Oh, okay. Semua kat dalam soalan kan? Cikgu, ah ini semua memang maksudnya membantu pelajar untuk menjawab. Lah, sebab yeah. dalam gambar dah ternyata. Dia dah bagi jawapan dah sebenarnya. Dah ha. Cara kita orang kata apa? tah yeah. sedar kan? Haah. Uh. Uh -huh. hmm. Alright. Okey cikgu. So ini dah full marks dah kan? Belum. Ada lagi. <laughs> Belum. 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 Okey. Okay. Ada lagi. Haah. Uh -uh. Ha okay. ingat lagi prosedur tadi 2M mm -hmm. 1O 2R. 2R. Okey. Okay. M pertama, major. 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 M ni yang selalunya a uh, pelajar-pelajar kat luar tu selalu lupa. Mhm. Mm Tu orang oh. sebelum kita masukkan sesuatu kita kena sukat kan? Ya. Yeah. Ha, su sukat ataupun ukurlah. Mm -hmm. Okey. So 2 cm padu mm. hidrokarbon A dan tuangkan ke dalam mangkuk penyejat. penyejat. Okay. Ha, so kita kena ingat mesti sukat. Tak sukat macam mana kita nak tahu berapa banyak bilangannya lah. Yeah. Okey. Dan uh, sebab ini adalah mangkuk penyejat, mm -hmm. isi padunya pun penting. Dan okay. seterusnya letakkan uh, ini kan? Ya, ha, ah, nombor dua. Dengan menggunakan penunu penunu bansen. Bansen nyalakan api. So itu dah lagi satu M, cikgu betul eh? ya? Yeah, dia consider mix. Sebab hmm. dalam kes ni kita tak campur dia dengan apa-apa. Oh, Tapi kita okay. bakar dia. Oh. Ah, ha, dia lebih kepada tindakan yang akan dilakukan pada benda tu. Ah. Hmm. Ha. Dan rapatkan ke arah mangkuk penyejat berisi hidrokarbon A. Okey. Lepas tu, yang ketiga, letakkan, kita akan letakkan sekeping, sekeping kertas, kertas turas di bahagian atas mangkuk penyejat tersebut. Mm, sebab tu kita boleh track jelaganya. Hmm. Oh, okey. Ha, right. okey. Now. Oh, ini dia. Ha. Nombor empat. Kita mm -mm. perhatikan kan? Yeah. Ha, so o, oh, observe. Omar. Oh. Tengok mata, guna mata tengok. Alright. So, Perhatikan apa yang berlaku pada kertas turas. Okey. Uh, dan nombor lima. Rekodkan pemerhatian anda. Ya. R. Okay. That's the first R. R yang pertama. Rekodkan. R yang kedua pula. Ulangi langkah satu sehingga lima dengan menggantikan hidrokarbon A, A dengan hidrokarbon B. R. Repeat. Ha, juga. Macam tu je. Macam tu je. Untuk prosedur. Dua M ni tadi. Hmm. M pertama ialah measure okay. sukat. Okey, sukat. Maksudnya kalau kita ada larutan, ada jisim, okey semua ni kena sukat. Mhm. Mm okey. M yang kedua ialah mix, campur. Mm -hmm. Ah, ha, dalam kimia campur confirm ada. Oh, okay. kena ada. All okay, right. ataupun gesture yang menunjukkan ada tindak balas yang berlaku kat situ. Mm. Ah, ha, itu ialah second M. Okay. O observe, perhatikan. Mhm. Mm okay. cuma perkataan dia cuma perhatikan apa yang berlaku saja. Baik. Ha. Lepas tu satu lagi R, what first R ialah record. Dia kena rekodkan pemerhatian dia tu. Mm -hmm. Ha, bila dah record baru dia ulang, repeat. Mhm. Ah, okay. ha. repeat ulang tu. Repeat. Faham eh semua? Faham? Ah. <laughs> Okey cikgu. Jom okay. seterusnya. Kita tengok penjadualan data. Data. Okey. Okey. Okay. So kad, tadi kita dah ada MV kita mm -hmm. dengan RV kita. Okey. Okay, dalam kes mm. ni kita tak perlu 3x3. Hmm. -mm. Cuma uh, let's say kalau pelajar blank dia letak 3x3 to mm -mm. be safe. Okey? Yep. So kita labelkan jenis hidrokarbon A mm. dengan B. Hmm. Sebab itu adalah manipulated variable kita. Ya. Yeah. okay. Ha so macam tu dah habis dah satu soalan. Oh. Habis? It can be oh, dia okay. boleh sependek satu muka surat saja. Right. Tetapi pelajar kena tangkap cara yang betul. Hmm. Ha, kena gunalah teknik yang betul tu. Hmm. Hmm. Okey. Okey, kita tengok contoh yang kedua. Ha, inilah situasi harian pula. Okey. Dan eksperimen ini melibatkan pengumpalan latex. Okey. okay, okay latex ah, ha? getah. Getah. Okey. Rajah tiga hmm. menunjukkan bagaimana susu getah diperolehi dari pokok getah dan latex yang telah dibekukan ditukarkan menjadi getah keping, ditukarkan kepada getah keping lah. Mm -hmm. Merujuk kepada raja di atas, rancang satu eksperimen makmal untuk mengkaji kesan asid dan alkali ke atas pengumpalan letex. Mm -hmm. Maksudnya, sekarang ni dalam soalan lagi kita boleh cari jawapan dah. May. Oh, ha, Okey. Soalannya ialah kita nak rancang satu eksperimen makmal huh? untuk mengkaji kesan asid Acid dan, dan alkali. Uh -huh. okay. Ke atas pengumpulan oh. latex. Okey. So kalau kita nak let's say kita nak guna balik penyataan masalah. Mhm. Mm okey, masalah. Bagaimana asid dan alkali? Mm -hmm. Okey. Kita boleh pergi next. Oh, okey. Bagaimana seperti biasa kita guna perkataan bagaimana, bagaimana? lagi. Mm -hmm. Ha okay. Okay? Asid dan alkali mempengaruhi Bapak. penggumpalan getah. getah. Oh, it's ha, simple as that. Okay? Nah, untuk pemboleh ubahnya kita ada dimanipulasikan asid dan alkali. Bergerak balasnya pula penggumpalan getah dan dimalarkan ialah isi padu dan kepekatan asid dan alkali isi padu dan kepekatan ni pergi bersama-sama. Okey. Okey. untuk hipotesis, kita guna balik pemboleh ubah tadi. Kehadiran asid menyebabkan penggumpalan getah manakala kehadiran alkali menghalang penggumpalan getah. Ah, ha, hmm. okey. Sekarang kita tengok pula radas yang terlibat. Bika je. Okay. Oh, satu saja. Ya. Yeah. So okay. bahannya asid hidroklorik atau mana-mana asid. Hmm. Mm Okey, asid kena asid yang sesuailah. Okey. Okey, larutan natrium hidroksida atau mana-mana alkali dengan lateks. latex. Okey, prosedurnya first M sukat lagi. Hmm. Mm Okey, standard ni maksudnya dia boleh berada dalam lingkungan nilah. 10 okay. ke 25. Okay. Mm -hmm. Dan tuangkan ke dalam sebuah bikar. Okey, yang kedua, dia sukat 5 hingga 10 cm padu asid hidroklorik dan tuangkan ke dalam bikar tersebut. tersebut. Okay. Kita tuang, mix. Mix yang kedua. Hmm. M kan? M. O, observe. Perhatikan. Okey. Okey. R, record. Rekodkan pemerhatian. R, repeat. Okey. Ah, kita gantikan asid hidroklorik dengan larutan natrium hidroksida. Itulah right. manipulated variable kita tadi. Nampak tak, Fik? 2M, 1O, 2R. Ya. Yeah. Hmm. Penjadualan datanya, kita ada pemerhatian RV kena masuk. Mm -mm. Dan MV-nya ialah asid hidroklorik dan natrium Nitrum hidroksida. hidroksida. Okey. Ha. Baik, Cikgu. Hmm. Jadi selesai kita di sini untuk kertas tiga. Yeah. Okey, Cikgu. Mungkin pelajar-pelajar di luar sana nak tahu juga sementara mereka menunggu masa untuk menghadapi peperiksaan kimia. Apa sebenarnya lagi tips daripada Cikgu untuk... Pelajar-pelajar di luar sana. Uh -huh. Okey. Sebenarnya, um, kertas tiga ni, dia lebih kepada menguji teknik Uh, mengeksperimen, mm -hmm. Okey. So kalau pelajar pelajar ni dia fokus kepada experimenting di dalam kelas, yeah. saya yakin pelajar pelajar ni mesti boleh buat. Oh, uh. okay. ah. dan juga banyak latihan lah. Yeah, mm -hmm. dia dengan latihan ni dia sebenarnya banyak membantu pelajar pelajar ni untuk um, sekolah dalam kertas tiga. Mm -hmm. So pelajar pelajar kena ingat. Kertas tiga adalah kunci kepada um, untuk skor kertas kimia mm. ni. Baik. Alright. Itulah dia. Tadi Afiq dah mention pada awal lagi. Baiklah, cikgu. Uh, ada tak kata-kata akhir untuk calon-calon uh, SPM di luar sana pula? Mm. Ada tak? Um, do your best. Okey? <laughs> ha. Um, saya punya perkataan ni bukan good luck. Mm -hmm. Sebab luck tu dia luck. Kan? Yeah, bergantung nasib. kepada luck. Ah, ha. mm. Tapi all the best Alright. Alright. all right yeah. all the best pada anda semua yang akan mengambil uh, kertas peperiksaan kimia baik. kertas tiga ini jangan risau jangan takut ingat saja formula yeah. insyaallah anda dapat skorlah bagi pun, subjek jangan ini. cepat mengalah jangan cepat berserah masih ada lagi masa mm -hmm. kita jumpa lagi di masa akan datang dengan subjek yang berlainan kan yeah. ya. dan kita belum menang lagi afiq sebenarnya ya, kita belum menang lagi jaga kesihatan anda jaga kebersihan anda dan jaga jarak anda baik Alright. stay home saya Akmal nazri saya afiq syazwan kita jumpa lagi di episod seterusnya dalam semuanya dalam Road to Success SPM, SPM 2020. 2020. Assalamualaikum. Terima kasih.